Pertama daripada kumpulan Sautul Ikhwan yang didatangkan khas dari Bukit Gantang, Taiping, Perak. Penyokong dah bersorak. Okay, kumpulan itu ditubuhkan pada tahun 2006. Yeah. Terdiri daripada 7 orang adik-beradik lelaki. Adik-beradik. Senang nak praktis. Satu rumah. Satu rumah. Kan? Pernah menjadi Johan Festival Marhaban Kebangsaan di Shah Alam pada tahun 2006 dan 2007. Dan untuk mengetahui lebih lanjut tentang persiapan kumpulan ini, kita saksikan bingkisan yang disediakan. Saksikan. Ayanda saya iaitu Datuk Haji Ahmad Tirmizi Baji Muhammad, iaitu salah seorang daripada panel hakim tilawah peringkat kebangsaan. Sallallahu ala Muhammad. Dan tujuan kami untuk menyertai pertandingan marhaban ini adalah semata-mata untuk meningkatkan lagi syiar Islam kita dan memberikan galakan ataupun bimbingan ataupun dorongan kepada kaum-kaum muda-mudi untuk mereka menggiatkan diri, mencuburi dalam bidang marhaban ini. Dan sesungguhnya supaya mereka ini sentiasa mengerti Rasulullah SAW. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Oh.
مستجيب مستجيب دعواتي ربي ارحمنا جميعا أحمد الهدي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.